الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف وعلى آله وصحبه. سبحانك إلا إلا لا إله إلا أنت علينا إنك أنت التواب وهداية قوة لأ

dan dan halal menyentuh daun quran dan loh apabila sudah hapus suratannya sekira sekira-kira tiada dapat dibaca lagi. Hmm, masalah <coughs> uh, lomur umpama tu belum jumpa lagi. Lepas tu masalah dijadikan afilan tu belum jumpa juga. Uh, lepas tu masalah <coughs> masalah duit uh, <coughs> uh, duit tu yang ada di dalamnya uh, uh, tulisan Assalamualaikum ke ada nama-nama nama uh, Allah ke dan sebagainya <coughs> uh, letak baik duit kat poket belakang tu uh, maka memfatwa oleh ulama sekarang <coughs> katanya makruh uh, makruh kita letakkan beg duit Uh, yang ada di dalamnya uh, nama-nama yang dihormati pada syarat uh, makruh sekiranya poket belakang tu bersih uh, hukumnya makruh uh, tapi tersyarat dengan bahasanya poket tu bersih daripada najis lagi pula tidak membawa kepada terhino dengan sebab kita duduk di atasnya Uh, maka sekiranya kalau membawa ke sekiranya kalau pocket di belakang tu najis uh, maka haram kita letakkan yang ada di dalamnya nama-nama yang dihormati uh, tulisan yang dihormati pada syah dan sekiranya uh, membawa kepada jadi menghinakan dengan sebab duduk di atasnya sebab duduk di pocket belakang tu memang kita duduk tu dia ke bawah Ha, maka sekiranya kalau membawa kepada jadi terinu ha, tulisan yang dihormati itu itu adalah hukumnya haram. Ha, itulah yang yang difatwa oleh ulama sekarang. Ya <coughs> setengah-setengah ulama sekarang tu fatwanya begitu. Semata-mata tu makruh ha, Nah. kalau poket itu suci daripada najis. Yang keduanya, makro tu disyarat katanya tidak membawa kepada jadi hinu tulisan yang dihormati itu dengan sebab kita duduk. Maka itu adalah hukum makro. Tetapi kalau membawa kepada jadi terhinu dengan sebab kita duduk di atasnya, maka itu adalah haram. Itulah. dan halal menyentuh daun Quran uh, kertas dia tu lah uh, halal Quran tu uh, dan loh papan uh, dan artinya lain lagi uh, apabila dihapus, uh, sudah hapus suratannya sekiranya kalau suratan tu uh, tulisan tu terhapus asa uh, kak mana katanya terhapus sekira-kira tiada dapat dibaca lagi. Uh, terhapus tu maknanya uh, walaupun ada kesan sikit-sikit uh, tetapi kita nak baca tu dah tak boleh. Maka bersentuh tu uh, sentuh di situ tu maka tidak uh, tidak pun tidak diharamkan. Uh, sebab ayat Quran dah tidak ada. Ah uh, macam <tuh> begitu. Uh, Hmm, itulah mana katanya dan halal menyentuh tidak haram bagi orang yang berhadas menyentuh daun Quran aa, yang katanya mizaf itulah aa, dan loh papan loh tu papan katanya lain-lain lagi yang mananya asal tu ada tulisan ayat Quran kat situ tetapi sekarang dah terhapus suratan tulisan itu dah terhapus. Aa, Terhapus tu sakat mana Dikira kata terhapus Sekiranya tiada dapat dibaca Kita nak baca tak boleh Tak tahu katanya apa dia huruf Maka itu halal menyentuh hmm. Dan setengah daripada yang diharamkan Orang yang berhadas Yang atas orang yang berhadas kecil dan atau besar khutbah jumaat. Hmm. Aa, dan setengah daripada ni kembali kepada asal masalah kitanya beberapa perkara yang haram di atas orang yang berhadas. Sama saja hadas besar artinya hadas kecil yang mana setengah daripadanya ialah uh, katanya dan setengah daripada yang diharamkan orang yang atas orang yang berhadas kecil atau besar uh, apa dia tu uh, khutbah jumaat Mananya uh, maknanya sebab syarat uh, sebab syarat bagi nak sah khutbah jumaat itu ialah uh, dibaca dengan keadaan suci daripada kedua-dua hadas dengan maknanya tidak sah uh, membaca khutbah jumaat bagi orang yang berhadah besar artinya berhadah kecil. Lagi pula pandang kepada khutbah Jumaat tu adalah wajib. Uh, khutbah Jumaat tu adalah wajib. Adapun khutbah lain daripada Jumaat. Uh, khutbah lain daripada khutbah Jumaat seperti khutbah raya, uh, khutbah pada semayang istisqa adalah sunat. Uh, maka <coughs> uh, tengok dia katanya maka haram uh, bagi seorang yang berhadas uh, kecil atau besar uh, membaca khutbah. Uh, sekiranya kalau baca tu khutbah tu tidak tidak sah. Nah, uh, maka sekiranya semayang jumaat selepas pada khutbah itu maka semayang pun tidak sah sebab syarat nak sah semayang jumaat tu kemudian daripada khutbah yang sah. Ah uh, khutbah yang sah. Uh, <coughs> kerana ia ini uh, sebab dia haram uh, ila sebab dia haram kerana ia ya khutbah jumaat pada maknu sembahyang uh, pada maknanya sembahyang sebab tu uh, setengah ulama katanya uh, dengan sebab khutbah tu pada maknu sembahyang sebab itulah Uh, jadi Jumaat tu sebenarnya dia ganti daripada zuhur kan? Uh, sebab masa tu masa kalau hari lain tu kita semuanya zuhur. Masa tu kalau semuanya kalau hari lain tu kita semuanya zuhur. Nisbah bagi orang yang wajib lah. Uh, nisbah bagi orang yang wajib Jumaat. Uh, maka kalau hari lain tu kita semuanya zuhur. Maka zuhurnya empat rakaat Maka pada hari Jumaat tu maka kira-kiranya empat raka'at juga. Khutbah yang pertama, salah katanya raka'at satu. Khutbah yang kedua, salahnya raka'at yang kedua. Ha, lepas tu semuanya jemaat pula, dua raka'at. Ha, kiranya cukup empat jugalah. Ha, kira-kiranya cukup empat raka'at jugalah. Kita semayang pada hari jemaat tu. Ha, sebab, tu ha, sebab tu dia katanya, kerana ya ia khutbah jemaat, ha, pada mana sembahyang. Uh, tapi bukan semahyang uh, tapi pada makna semahyang dengan sebab dia tu pada makna semahyang uh, sebab tu haram baca dengan berkhutbah dengan tidak uh, dengan keadaan berhadas. Uh. <coughs> hmm. Bersalahan khutbah yang lain daripada jemaah uh, yang khutbah lain daripada jemaat semuanya sunat. Nah, khutbah yang lain daripada khutbah jemaat itu semuanya sunat. Uh, sebab tu dia katanya bersalahan khutbah yang lain daripada uh, jemaat. Uh, maka tiada haram ini yani, tiada haram berkhutbah dengan keadaan berhadas. Uh, nah, <coughs> uh, mananya maka uh, terfak pada faham daripada bersalahan tu maknanya uh, tiada haram jadi yani tiada haram khutbah lain pada Jumaat dengan keadaan berhadas walaupun hadas besar sekalipun uh, tidak haram uh, bahkan makruh uh, bahkan makruh bagi khatib uh, membaca khutbah lain daripada Jumaat dengan keadaan berhadas hmm. sebab lain pada khutbah Jumaat tu adalah semuanya sunat uh, begitulah Inilah segala yang tersebut. Uh, inilah mana dia inilah segala yang tersebut. Badal uh, segala yang tersebut tu badal pada inilah. Apa dia inilah segala yang tersebut. Uh, yang lepas malah itu daripada haram solat, haram baca, haram menanggung Quran, haram menyentuh Quran dan haram tawaf uh, banyaklah dah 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 sebut dulu tu uh, ialah. Haram atas orang yang berhadas sama ada hadas kecil atau hadas besar. Jadi semua segala perkara yang disebut mulai daripada awal dulu sampai ke mana masalah membaca khutbah jemaat itu ialah haram di atas orang yang berhadas kecil dan orang yang berhadas besar. Maka di sini pula dia katanya dan ditambah pada orang yang berhadah besar yang muslim itu membaca Quran. Uh, ini uh, membaca Quran ni tertentu dengan orang yang berhadas besar saja. Uh, dengan maknanya kalau hadas kecil tu tidak diharamkan baca Quran dengan tiada menyentuh dan menanggung misal. Uh, dia katanya dan ditambah uh, pada orang yang berhadas besar. Ha, jadi maknanya haram tambahan di atas yang tersebut. Yang mana yang tersebut tu haram bagi kedua orang-orang yang berhadas dengan dua-dua hadas. Ha, apa tu di sini pula yang haram bagi yang tertentu dengan orang yang berhadas besar. Dengan mana kalau hadas kecil benda ni tak haram. Kalau berhadas kecil saja tu benda ini tidak diharamkan. Ha, nah, bahkan setengah tu khilaful awla. Uh, maka di sini haram tu dengan sebab hadah besar saja tidak haram dengan sebab hadah kecil. Yang mana setengah daripadanya ialah membacakan Quran. Uh, membacakan Quran. <coughs> uh, dengan maknanya kalau hadah kecil tu tidak haram lah. Tapi jangan menyentuh, jangan menanggung lah. Uh, kalau kita ada hafalan tu boleh nak baca kalau hadah kecil. Tapi kalau hadah besar tu haram juga membaca. Jadi mananya orang yang berhadah besar ni, Menyentuh, menanggung, membaca, haram ke semua nah, Orang yang berhadap besar ni Tiga perkara tu haram ke semua Menyentuh, menanggung, dan membaca hmm. Adapun orang yang berhadap kecil tu haram uh, Menanggung, menyentuh, uh, tidak haram membaca nah, Malu ya uh dan jika setengah ayat sekalipun uh, dan jika setengah ayat sekalipun walaupun tak sampai satu surah walaupun tak sampai satu ayat yang dibaca uh, sekalipun maka haram juga uh, maka contohnya dia baca kul uh, itu pun dah haram uh, kul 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 huwallah kul auzu ah uh, baca kul uh, saja pun haram juga tapi haram tu dia dah katanya haram membaca Quran tapi kalau bukan Quran tak dia haram haram bagi orang yang berhadah besar tu haram apa dia haram membacakan Quran nah uh, maknanya kalau bukan Quran uh, tak dia haramlah uh, uh, <coughs> uh, sebab tu dia katanya dengan mukosat ia ia orang yang berhadah besar membaca akan Quran. Uh, dia benda yang dia baca tu asal ayat Quran Patut dia kosak-kosak nak baca Quran maka haram atasnya uh, dia baca dia baca patu kosak tan dalam hati dia tu ingat kata baca Quran maka haramlah uh, kosak Quran saja uh, nah. atau kosak di, atau kosat Quran serta zikir. zikir atau doa. nah, zikir atau doa. Serta zikir, yang zikir serta, atau doa. Dengan mananya dia baca. dia baca apa dia? ketika, ketika dia naik kereta tu, dia baca Subhanallah di sakhara lana hadha wa makunna wa ma kunna lahu mukrinin dia baca tu kosak jadi ayat Quran dan kosak jadi doa menunggal uh, nah nak uh, dah dia kosak kedua-dua uh, dengan maknanya kalau orang tanya kau baca apa tadi uh, saya baca Quran uh, kau baca apa saya baca Quran sambil tu baca uh, jadi doa uh, doa kenderaan begitu uh, maka itu pun haram juga Uh, tu maknanya atau kosat Quran serta zikir atau salah suatu tiada tertentu. Dan kosat salah suatu ini suatu daripada Quran atau zikir. Uh, nah, tapi dengan secara tidak tentu. Uh, dia dia baca Subhanallah di lana hada apa tu? Dia baca tu dia kosat. Tidak kosak Quran pun kosak zikir. Tak kosak zikir pun kosak Quran. Adalah kosak mana-mana tu tapi tak tentu. Tapi dengan mana dia baca subhanallah di Quran ke doa tu? Baca Quran ke baca doa? Eh, saya tak pasti juga. Ah, gitu. Maka itu pun haram. Uh, dengan maknanya uh, di sini maknanya baca, baca ayat Quran serta kuasa jadi ayat Quran Aa, benda yang dia baca tu asalnya ayat Quran lah. Aa, tapi lepas tu dia baca, selepas habis tu dia baca dengan kosak dia dia ayat Quran. Maka mana yang dia baca tu Quran. Haram. katanya kosak kedua-dua. Dia kosak kedua-dua. Ha, tu mana kosak Quran serta zikir. masuk di bawah zikir tu doa lah. Ha, Quran serta zikir. Aa, mana Haram juga begitu ha, Jadi katanya sekali baca nak kedua-dua Jadi baca Quran jadi berzikir Artinya ha, Dia ada kosat mana-mana dengan secara tak tentu Tak tentu ke Quran, tak tentu ke doa, ke zikir ha, Maka semua tu, ha, masalah yang tadi tu haram ke semuanya Adapun jikalau tiada mengkosatkan suatu Uh, tidak kosak sesuatu dia baca tu tak ada kosak jadi Quran, tak ada kosak jadi zikir. Quran pun tidak dikosak, uh, zikir doa pun tidak dikosak. Uh, macam mana? Seperti berlaku pada lidahnya dengan tiada kosak. setiap berlaku, ini jadi berlaku-berlaku baca. Nah Berlaku... Ah uh, lidahnya, ah uh, mulut dia tu lah, lidahnya, mulutnya dengan tiada kosak. Dia duduk diam-diam tu, dia baca. Kul huwallahu ahad. Uh, dia macam setengah orang tu, dia suka menyanyi lagu. Duduk saja-saja, uh, dia menyanyi lagu. Duduk saja-saja, dia menyanyi lagu. Uh, nah, Makcik <coughs> uh, maka begitu juga jenis orang yang suka baca Quran ni. Uh, dia terlekat Ha, jadi maknanya kalau tak tahu nak buat apa tu, jadi mulut dia tu terbaca ayat Quran. Baca ayat Quran. Kul huwallah. Ha, contohnya. Ha, Kul huwallahu ahad. dia diamnya. Kul huwallahu ahad. Ha, saja dia baca, mulut dia terkata ha, dengan dia tu tidak ada kosat mana-mana. Ha, <tuh> atau kosat akan zikir semata-mata. Ha, Masuk di bawah zikir tu doa jugalah. Ha, dia kosat jadi asalnya ayat Quran lah yang dia kata yang dia baca tu tapi dia tak ingat jadi Quran tak ingat jadi doa. Ha, semata-mata. Semata-mata zikir, semata-mata doa. Tiada haram. Ha, itu tidak haram. Sebab benda yang dia baca bukan Quran. Ha, sebab alasannya begini, kerana bahawasanya tiada dinamakan Quran. Mana benda yang kita baca tu tak dinamakan Quran, tak dipanggilkan Quran. Itu malaikan dengan kosat kandirkan Quran. nah, ayat Quran, lepas tu kita baca, dia tak jadi ayat Quran. Ha, malaikan kita kosat nak baca Quran. bukan Artinya, maksudnya, semata-mata ayat Quran, semata-mata ayat Quran, lepas tu kita baca tu, atas kita kosak lah. Asalnya, tengok, Subhanalladhi sakhwaralanahadha tu, memanglah ayat Quran lah pada asalnya. Perkataan, Subhanalladhi sakhwaralanahadha wa ma kunna lahu mukrinin, itu memanglah ayat Quran. Nah, perkataan ini, ayat Quran. Maka, di atas orang yang baca di atas orang yang baca. Maka sekiranya kalau dia kosak Quran, maka jadi Quran. Uh, nah, kalau kosak doa, dia ingat kata ini doa kenderaan. Maka jadi doa. begitu. Uh, maka, <coughs> maka kita nyatalah bahawasanya <coughs> setengah tengok orang tu dia tak tahu pun subhanallazi sakhkhara lana hadha tu ayat Quran dia tak tahu pun sebab ha dia ada baca tapi ketika dia baca tu dia ingatlah lepas pada tu dia terupa kata ini ayat Quran juga ni ha dia ada dia, dia baca nak naik mutu nak naik kereta masalan kenderaan ha dia baca subhanallazi tapi ketika tu dia tak perasan pun ayat Quran jadi betul-betul dia baca tu baca doa. Dia, dia, ingat kata ini doa kenderaan. Ha, baca. Aa, lagi pula ni setengah orang tu aja. Ha, setengah ustaz tu aja kita nak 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 kenderaan. Aa, kita baca lah doa ini ha, subhanallah. Dia pun hafal. Ingatan dia tu apa dia? Dia tak tahu pun katanya asal ayat Quran. Lepas tu ingat ustaz katanya ni doa kenderaan. Dia pun baca. Baca. Maknanya dalam hati dia memang Ha, kalau dia tak jumpa dalam Quran tu dia tak tahu, ingat kata betul-betul doa, ni doa yang dia ajar oleh Nabi dia ha, memanglah begitulah, ha, tapi nak cerita katanya, dia tidak ada kosat Quran, ha, maka bukan dia Quran maka <coughs> ha, masalahnya apabila umpamu subhanalladzi sakwaralana hadha wa lahu mukrinin, kita orang yang tidak berhadah besar itu orang orang yang tidak berhadah besar bolehlah nak baca tu. ketika kenderaan boleh nak baca walaupun kosak Quran pun boleh kosak doa pun boleh. Tapi kalau kita kosak Quran maka dapatlah satu huruf sepuluh falo satu huruf sepuluh falo dan juga termasuk di bawahnya hasil juga doa kendaraan jadi untunglah. Uh, apabila kita orang yang tidak, uh, apabila orang yang tidak berhadah besar, dia baca, dia kosat kedua-dua. Uh, dia baca, Subhanallazi uh, sakharalana tu, dia kosat kedua-dua. Kosat nak jadikan doa, kosat nak jadi ayat Quran. Maka dapat pahala kedua-dua. Uh, dapat pahala kedua-dua. Uh, pahala baca Quran, pahala baca doa. Uh, pahala Quran tu yang maklumlah Satu haraf sepuluh pahala, satu haraf sepuluh pahala Haa, uh, begitu Tetapi kalau uh, dia kosat Dia tak, dia tidak berhadap besar, Dia kosat jadi doa Maka dapat pahala berdoa uh, Pahala ayat Quran tu tak dapat lah Pahala baca ayat Quran tu tak dapat Haa, uh, begitu uh, Itu bagi orang yang tidak berhadap besar. Maka nisbah bagi orang yang berhadap besar pula ni kalau dia baca subhanalladzi sakhkhara lana qasat ayat Quran atanya qasat kedua-dua maka haram di atas dia. Jangan nak dapat pahala dapat dosa pula. Uh, begitu. Tapi kalau dia qasat doa maka dapat pahala doa. Ah uh, begitu nisbah bagi orang yang berhadas. Uh, ah ha, dah. Uh, jadi <coughs> walaupun uh, bagaimana sekalipun terhenti di atas kita kosat walaupun asal tu ayat Quran maka orang baca tu macam mana dia qasat uh, <coughs> uh, banyaklah beberapa ayat Quran yang dijadikan zikir <coughs> uh, seperti rabbana atina fiddunya hasanah uh, nah uh, contohnya dia lepas pada beri salam solat tu dia berhadas uh, dia berhadas besar padu dia nak berdoa dengan kata uh, rabbana atina uh, fiddunya hasanah maka tak mengapalah kalau dia kosak, jadikan doa ha uh, maka jadi doalah tak jadi ayat Quran ha uh, begitu juga uh, apa lagi banyak lagi yang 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 digunakan uh, uh, jadi ayat Quran dijadikan doa dijadikan zikir tu banyak uh, seperti yang dibaca pada ketika kilat uh, apa dia Subhana man yusabbihu ar-ra'du bihamdihi wa mala'ikatihi min khifatiha. Ah ha, ha, doa yang dibaca pada ketika guruh, pada ketika halil pada ketika berkilat senitu ha, itu pun asal daripada ayat Quran juga. Hmm. <coughs> dan tempat yang demikian itu jikalau ada aturan ayat itu pada yang lain daripada Quran seperti dibaca tak tak kala kedatangan bala inna lillahi wa inna ilaihi rajiun dan tak tak kala naik atas kenderaan subhanalladzi sakhkhara lana hadza wa ma kunna lahu mukrinin dan tempat demikian itu uh, dan tempat demikian itu uh, nah dan tempat demikian itu tempat haram tadi uh, nah haram uh, bukan dan tempat demikian itu tempat tiada haram tadi. Jikalau ada aturan ayat itu pada yang lain daripada Quran. <coughs> uh, Tempatnya ni tempat katanya tidak haram tadi. <coughs> tempat yang kata tidak haram tadi. Kalau kosak jadi doa tidak haram kan? Kalau kosak jadi zikir tidak haram. Tapi kita kena ingat begini, bukan kesemua ayat Quran, kosak zikir, kosak zu'u, boleh kesemua, ha, bukan begitu. Ha, tengok. Jikalau ada aturan ayat, ha, susunan perkataan ayat tu, ha, yang ha, pada lain daripada Quran. Ini ada dalam doa, ada dalam zikir. Ha, nah, seperti dibaca tak tak kala kedatangan bala baca pun inna lillahi wa inna ilaihi rajiun maka perkataan inna lillahi wa inna ilaihi rajiun uh, dalam ayat Quran pun ada uh, ayat dalam Quran pun ada perkataan inna lillahi wa inna ilaihi rajiun <coughs> patu Inna lillah wa inna ilahi raji'un. Lain pada Quran pun ada. Ialah yang kita baca ha, ketika kedatangan bala. Maksudnya begini. Qasatkan <coughs> zikir. Tidak haram bagi orang yang berhadap besar. Dia bacakan ayat Quran tapi dia qasat zikir kosat do'a maka tiada haram tapi masalah tiada haram itu sekiranya ada dibaca juga pada lain pada Quran ada dibaca juga lain daripada Quran contohnya kalau kita katanya <coughs> kalau kita katanya <coughs> kul huwallahu ahad kul huwallahu ahad allahus samad engghi ada ketidak dibaca pada lain pada Quran soalnya begitu. Uh, ada ke tidak dibaca di lain lain daripada Quran ada ke tidak? Dia tidak ada. Uh, Qul huwallahu ahad apa dia? Baca ketika bala ke, ke nak makan ke, dia tak ada. Maknanya Qul huwallahu ahad Allahus samad dan lain lagi kebanyakan ayat Quran tu dibaca jadi Quran bahkan tak berapa perkara saja tak tak tidak banyak berapa banyak nah, yang dijadikan doa ada dalam doa ada dalam Quran seperti rabbana atina dunya hasanah dalam doa pun ada perkataan itu dalam Quran pun ada maka itu mungkinlah kita kosakkan jadi zikir jadi doa seperti subhanallazi sakhwaralana hadza wama kunna lahu mukrinin ini bukan kita bukan kita ambil daripada ayat Quran bukan hadisnya uh, nabi uh, sahabat ceritanya apabila nabi naik kenderaan nabi baca ini uh, baca subhanalladzi sakhkhara lana maka subhanalladzi sakhkhara lana ialah benda yang dibaca ketika naik di atas kenderaan dan perkataan ini ada juga di dalam ayat Quran jadi maknanya Subhanallah, ayat Quran pun ada Dalam doa pun ada juga Ha, begitu Maka, di situlah Terima kosak jadi zikir Terima kosak jadi zikir Ada pun, tengok <coughs> Haa, tengok Kalau ayat kursi Kalau ayat kursi ada ke tidak? Perkataan macam ayat kursi Dijadikan zikir, dijadikan doa Tak ada Maka apabila baca ayat kursi, tak terima kosak jadi zikir. Sebab dia tak ada guna sebagai zikir. Lepas tu kalau orang katanya, kalau takut kena kena gangguan jin, kena gangguan hantu, ha, baca ayat Quran, ah ha, baca ayat kursi, kosak jadi Quran untuk nak menghalaukan jin. Nampak, apa begitu? Lepas tu ha, ada juga setengah tu buat, buat air penawar dia baca ayat kursi, diguna ayat bacaan ayat kursi kosak jadi Quran baca untuk nak jampi pada air. Nampak? macam tu nak tidur, aa, baca kul Allah, aa, baca aa, aa, orang suruhnya baca empat kul kan? Aa, baca tu kosak, bukan kosak, bukan jadi doa tidur. Ha, <tuh> itu disuruh baca ayat Quran. Aa, jadi maknanya aa, Kebanyakan ayat Quran tu betul-betul tidak ada digunakan yang lain. Mana ayat macam ni susunan dianya tidak ada di lain daripada Quran. Dia tak macam tak sama inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Nah, dalam ayat Quran pun ada dan juga jadi zikir. Dalam perkataan zikir kita kita cakapnya begini. Quran dan zikir. Perkataan lain-lain benda lain-lain. Quran, Quran lah. Zikir, zikir lah. Maka perkata susunan inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Susunan ini dalam Quran pun ada. Susunan begini dalam bab zikir pun ada. Ha, maka perkata inna lillah wa inna ilaihi raji'un kita terima ke tidak nak kosak jadi zikir? Terima sebab perkataan ini ada dalam golongan zikir. Ha, begitu. Tapi cuba cari Qul huwallahu ahad ada dalam zikir mana? Zikir bala ke? Ha, zikir mana? Tak ada. Maka tak terima nak kosak jadi zikir. Ha, faham, faham kita? Tak terima, kos, tak terima kosak jadi zikir sebab dia tidak ada dalam bab zikir, dalam bacaan zikir tu Qul huwallah dia, dia tidak ada. Faham, faham kita? Ha, dia, dia tidak ada. <coughs> Ha, kebanyakan gitu alif lam mim zalikal kitab la raiba fihi wa dalil muttaqin ha, saya berzikir nak berzikir bab mana zikir pasal apa ha, dia ada berzikir ketika bala zikir ketika naik kenderaan zikir ketika makan zikir ke aja jadi doa doa lepas solat ke doa mana-mana ha. maka rabbana atina fid dunya hasanah dalam bab doa ada perkataan rabbana atina fiddunya hasanah dalam quran pun ada perkataan itu ah ha, nak apa itu maka apabila kita baca rabbana atina fiddunya hasanah terimalah nak kosak jadi doa ha, sebab ada diguna jadi doa ha, begitu ha, apa tu mana-manalah seperti apa dia belum nak belajar ah ha, sini dah baca apa dah rabbishrahli Uh, Rabbi syirah Itu Rabbi syirah sadri. Dalam bab do'u ada. Susunan macam tu ada. Dalam Quran pun ada. Uh, dalam surah Al-Kahfi kan. Uh, ada. <coughs> Maka lah kita baca kosak nak jadi do'u. Sebab benda ni ayat ni ada digunakan do'u. Susunan begini ada digunakan jadi do'u. Dalam Quran pun ada. Itu nah, sebab tu terima kosak Quran, terima kosak doa atau zikir sebab diguna susunan macam ni dalam doa dalam zikir tapi kalau tidak ada warid daripada nabi uh, dijadikan doa dijadikan zikir maka tak timo jadi zikir tak timo jadi jadi doa apabila tak terima kosak nak jadi zikir pun dia tak jadi berzikir kosak jadi doa pun dia tak timo jadi doa ha, sebab ada ke orang berdoa tak datang bismillahirrahmanirrahim qul huwallahu ahad dia tak jadi doa. Dan tidak ada zikir yang tertentu dengan baca kulhu Allah, tidak ada. Kalau ada disuruh baca pun, kosak jadi Quran. begitu. itulah masalah katanya tiada haram tu kalau ada diguna macam ni pada tempat lain daripada Quran. Ha, tempat berdoa, tempat bersikir. Ha, dan tempatnya, masalahnya, masalah tiada haram. tu dan tempatnya yang dia itu yang tiada haram. Ha, kalau kuasa zikir, kuasa zu'un itu tidak haram. Jikalau ada aturan ayat, susunan dia. Ha, susunan. Inna. Selepas pada inna, lillah. Selepas pada lillah, wa inna. Selepas pada wa inna, ilaihi. Selepas pada ilaihi, raji'un. Ha, susunan, aturan dia begitu. Dalam bab zikir ada. Dalam bab du'un ada. Dalam ayat Quran pun ada itulah terima kosak jadi zikir sebab tu dia, dia kalau orang tanya <coughs> saya berjunu saya berhadas ah ha, Lepas tu nak tidur malam takut ada gangguan jin nak baca ayat kursi boleh ke tidak tu pun dia dah tanya tu pun dia dah jawab boleh ke tidak nak baca ayat kursi ayat kursi kat Quran ya ayat-ayat ayat Quran ha, kita jawab tu dah jawab tu bolehkah tidak nak baca ayat kursi ha, nak baca ayat ayat tu ayat Quran ha, tak boleh sebab dia ada ke zikir ketika ha, ada ke datang katanya zikir ketika ada gangguan jin ha, ayat kursi tak ada hanya baca, baca ayat Quran, baca ayat kursi dengan berkat ayat kursi, jin takut. Ha, begitu lah. Jadi ketika baca ayat kursi tu, baca kosak Quran. Ha, begitu. ha, seperti dibaca tak tak kala kedatangan bala. Ha, baca inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Maka perkataan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kepada boleh ke tidak Ada terima jadi doa Jadi zikir sebab Nabi ajarnya begitu Dan dalam dalam Ayat dalam Quran pun ada Susunan macam ni juga Dalam bab zikir pun ada juga Sebab tu terima jadi zikir Ha begitu kan ha, Dibaca tak tak kalah Kedatangan bala yang mana hadis ha, Yang Nabi sebut innalillah ha, Cita hadisnya Suatu hari tu tali Selipar Nabi tu putus Ha, tali selipar Nabi tu putus. Nabi pun kata inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Maka Aisyah tak tanya apa bala yang tipu pada engkau menyebabkan baca apa engkau baca inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Maka Nabi jawab katanya tali selipar aku putus. Aisyah jawab katanya Qadda selipar putu pun baca inna wa inna ilahi raji'un juga. Nabi jawab katanya itu dah bala. Itu dah bala sebab dia katanya setiap-tiap perkara yang menyusahkan, yang menyakiti, yang menyusahkan orang mukmin dikirakan bala ke semua. Ha, maka Qadda tali lipa putu tu dikirakan bala dah. Ha, maknanya menyusahkan, menyakit, menyakitikan. Ha, maka dah dikirakan bala Maka sunat baca Sebab tu kalau kita berjalan tu ha, ha, Kas tali kasut ha, Putus ke masalan Katanya ha, kain tu terkoyok masalan. Ha, maka baca lah Itu ha, dah bala ha, Duduk-duduknya Jalan kat jalan tu ha, ha, Sengat disemut kemasalan ha, Menyakiti ha, Itu dah bala ha, Sebab Nabi katanya Setiap-tiap perkara yang menyakiti Yang menyusah hati yang menyusahkan orang mukmin, yang kedatangan dia menyusahkan orang mukmin adalah bala. Walaupun ringan-ringan sekalipun, aa, maka dah sunat. Ini nak cerita katanya tak nanti bala besar, aa, disunatkan baca Innalillah bahkan walaupun bala yang seringan-ringan bala sekalipun. Aa, kena kena sengat dismut ke masalah, gigit dismut ke masalah, maka dah, dah dah dah, dah kira kata bala. <coughs> Lepas tu, Uh, yang baca yang yang kita maklum katanya apabila ada kematian disunat baca innalillah sebenarnya bukan begitu <coughs> bukan disunat baca ke ketika dengar khabar orang mati bukan masuk dalam bala uh, katanya apabila ada dengan khabar orang kematian uh, sunat baca innalillah bukan baca sebab orang mati sebab bala. Yang mana kematian itu dibilang kata suatu bala uh, di atas orang hidup. Kematian seorang mana-mana uh, seorang dari keluarga kita ke daripada mana kematian orang mukmin itu adalah bala. Lebih-lebih laginya kematian dalam keluarga ataunya kawan sahabat kita ke orang yang baik dengan kita itu adalah dikata bala. Ha, dengan sebab luput kekasih, kehilangan orang yang dikasih. Maka itu dia bala. Sebab tu baca inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jadi maknanya yang kita selalu faham kata apabila dengar khabar orang mati tu sunat baca inna lillah. Ha, yang sebenarnya apa dia? Mati tu adalah bala. Masuk dalam keadaannya apabila tipa ibala sunat baca inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Setengah daripada balanya ialah kematian dia masuk dalam tu ha, tapi tak nak salah cakap je lah <coughs> ha, tapi ingat kata mati tu salah suatu daripada bala yang menipuai teratas orang mukmin. Ha, kematian orang dalam keluarga atau siapa-siapa yang kita kenal dengan dia kematian dia tu ha, adalah bala ha, sebab tu disunatkan baca innalillahi wa inna ilaihi rajiun ha, jadi maknanya Baca inna lillahi wa inna ilaihi rajiun apabila kita dengar khabaran kematian itu masuk dalam kata kedatangan bala walaupun tak nanti walaupun kalau kita dengar kata dia tak mati lagi tapi dia sakit itu pun sunat juga sebab kesemuanya sakit masalah jatuh sakit masalah inna lillahi wa inna ilaihi rajiun juga sebab bala juga pun Uh, bukan jangan faham katanya sunat dibaca ketika memanglah sunat betul lah sunat dibaca ketika dengar khabaran mati tu bukan sekadar tentu dengan khabaran mati khabaran kata dia tu sakit ah uh, katanya ah uh, kawan kau sakit sekarang jatuh sakit ke hospital sekarang ah uh, maka itu dah bala sunat dah baca innallillahi Apakah lagi dengan khabar katanya kematian sebab sakit mati dan lain-lain lagi tu yang menyusahkan itu yang menyedihkan hati yang menyusahkan itu dikira kata bala sunat so, baca inna wa inna ilaihi rajiun ke itu kita patut fahamnya begitu. <coughs> Walaupun bala itu seringan-ringan bala sekalipun. Sebab nabi katanya kullu mu'dzin mu mu lil mukminin setiap perkara yang menyakiti yang menyusahkan orang mu'min agaknya bala ke semua sunat ha, sebab nabi tu sekodah tali selipar dia putus saja baca innalillah maka mati setengah daripada bala ha, sakit setengah daripada bala apabila kita dengar khabar kata sakit dengar khabar kata mati ha, sunatlah baca Innalillah wa inna ilaihi raji'a <coughs> ha, kemalangan apa semuanya Bala ke semua ha, kecil besar pun asa ha, mu ah ha, ter koyo koyo ha, dia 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 kat dapur tu dia, dia guna pisau potongkan bawang kemasan terkena jari masalah ah ha, tu pun dah bala Innalillah lillah ha, ah sunat <coughs> dan tak tak kala hendak naik doa ha, tak tak kala hendak naik atas kederaan ah ha, baca subhanalladzi sakhkhara lana ah ha, <coughs> Ha, uh, Subhanalladzi maha suci Tuhan yang. Ha, uh, Alladzi itu Tuhan. Maha suci Tuhan yang sahkara memberi kemudahan bagi kami. Hadha akan ini, ini kenaan. Hadha akan ini, ini kenaan. Ini itu ingat pada kita baca tu. Uh, ini itu ingat pada kenaan yang kita naik. Ini itu tuju kepada kenaan yang kita naik. Ha, uh, Jangan bila. Ha, nak, nak baca pun kalau tahu makna lebih lebih syok lagi. Sakhara lana maha suci Tuhan yang memberi mudah ha, bagi kami akan hadha akan ini. Ini tu apa dia ini? Ialah kenderaan yang kita naik. Ha, bukan semua kenderaan yang ada kat kita yang kita milik tu bukan. Yang kita naik atas dia sekarang. Ha, walaupun dengan cara sewa ke dengan cara sendiri ke aa, kapal terbang ke mak, tak kira lah kenaan uh, ini ini kenaan yang kita naik wa ma kunna lahu dan tiadalah bagi kami aa, wa ma kunna lahu li hadza dan tiadalah aa, bagi kenaan ini mukrinin kami tak kuasa kalau Allah tak bagi kita tak kuasa nak mendapatkan kenderaan ini kalau Allah tak bagi. Ha, maka dapat kita naik kenderaan ini sebab Allah Taala bagi. Ha, maka ini rupa syukur. Hmm. Ha, sikit lagi ya ha? nak bagi habis masalah. <coughs> ha, kembali pada asal, ha, yang mana dua perkataan tadi itu sebagai misal. Ha, dia katanya dan tempat yang demikian itu jikalau ada aturan ayat itu pada lain daripada Quran. Nah, tiada haram apabila tiada kosat akan Quran. Nah, kita baca inna lillah wa inna ilahi raji'un subhanalladhi sakhara lana dan lain-lain lagi. Maka tidak haram kalau kita tidak kosat yang kita baca itu tak kosat jadi Quran. Nah, sebab dia timur jadi zikir sebab dalam zikir tak ada dan jika tiada dapat atau uh, aturannya lain daripada Quran seperti ayat kursi itu uh, tu yang saya misal tadi uh, tidak ada dalam bab zikir tidak ada ayat kursi Allahul uh, Allahu la ilaha illa hayyul qayyum tidak ada kul uh, dan kul huwallahu ahad dia tidak ada patu kalau orang tak tu yang baca ketika bertahlil uh, itu baca ayat Quran tu Uh, itu baca ayat Quran ketika kita buat majlis tahlil eh uh, al-Fatihah uh, baca ayat kulhu wallah uh, baca Fatihah baca kulhu Allah baca alif lam baca ayat kursi uh, ada baca tapi itu kosa ayat Quran ni tengok Allahumma aj'al sawabama qara'nahu apabila kita berdoa tu Allahumma aj'al sawabama qara'nahum minal Quran ini pahala yang pahala Quran yang kita baca tu kita baca Quran Uh, begitu uh, kita baca baca Quran <coughs> nah, dalam tahlil tu qul wallah qul Quran ah uh, begitu ah uh, tengok dia kata dan jika tiada dapat aturannya lain daripada Quran jadi mana qul huwallahu ahad ayat kursi tu jadi bab zikir tidak ada uh, Nah susunan begini yang jadi zikir tidak ada susunan begini dalam bab doa tidak ada hanya yang ada ayat Quran saja ah uh, maka haram mutlak haram semata-mata. Haram ni masalah orang yang berhadap besar lah ni. Ha, haram mutlak, haram semata-mata. Ha, semua ada kosak Quran atau tiada kosaknya kosak Quran. Kosak zikir dia tak jadi zikir sebab tidak ada dalam bab zikir. Baca ha, Allahu la ilaha, ilaha qayyum. Kosak doa dia tak, tak, ada dalam bab doa guna Allahu la ilaha illahu qayyum. Ha, Uh, inilah uh, inilah ini hukum uh, ialah yang dijazamkan dia Syekhul Islam uh, dikanaki Syekhul Islam ialah Syekhul Islam Zakaria Al-Ansari pada tahrir uh, dalam kitab tahrir, uh, begitulah. Uh, jadi kita kena tengok pula. Jangan ingat kata mana-mana ayat Quran, kita kuasa zikir, boleh nak baca kalau berhadapsa ha, bukan begitu. Ha, bukan yang begitu. Aa, mengikut yang dijazam oleh Syekhul Islam Zakaria Al-Ansari, ha, begitulah. Jadi kena tengok pula yang ni dalam bab zikir ada diguna ke tidak. Macam ni susunan macam ni dalam bab zikir dalam bab doa ada diguna ke tidak. Kalau tak ada tak terima nak kuasa di zikir. Aa, tak terima nak kuasa jadi jadi doa Uh, malahkan dia ada dalam doa ada dalam zikir, kita kuasak zikir sebab dia ada, terima uh, nak kuasak jadi zikir dah sebab ada guna ada ada guna dalam zikir haa, uh. habis uh, sikit lagi ya, eh? nak, nak habiskan haa uh, hmm, kita ulang sekali lagi ya eh? nampaknya panjang lagi filafnya uh, <tuh> dan tempat yang demikian itu uh, kita sekali lagi ulang sekali lagi kita ulang di situ seperti tadi lalu uh, insyaallah kita ulang sekali lagi dan tempat yang demikian itu jika ada aturan ayat itu pada lain daripada Quran Allahumma alim alhamdulillah wa la ilaha Allahumma shalli 'ala Muhammad wa 'ala alihi wa sahbihi wa وعلى اله وصحبه اجمعين اللَّهُمَّ مفتاح لنا